rakita au. Welcome back to BGW Masa Malaysia. Hari ini saya nak masak koli peratel. Saya punya one of the follower dia minta saya macam mana nak buat koli peratel. I can tujuh you, jangan risau. Because I love my fan. Ayam ni saya sudah pernah dengan chili powder dengan garam. Itu saja bang, dua barang saja masuk perap setengah jam. Goreng, tapi goreng jangan ranggup atau garing sangat, ha? You kena goreng lembut, ingat ha? Goreng lembut saja, okay? So ayam sudah siap, bahan-bahan tengok semua siap, completely siap. Shall we go? Masukkan semua bahan ni dulu. Minyak ni tadi ya goreng ayam, sebabnya minyak sama lah, okay? Sebab tu warna dia macam TO. Kita masukkan next bawang merah yang telah dihiris. Kita masukkan sekali cili padi dan juga cili kering. Okey, jom kita masukkan. Jom. Kacau. Daun kari. Daun kari tu masuk. Jom and masuk. Okey, tumiskan. Sekarang kita nak masuk pula tomato. Okey. Kita bagi tomato tumis betul-betul. Cair. Betul-betul kena cair. Okey, sekarang tomato dah tumis betul-betul. Kita nak masukkan bahan seterusnya iaitu ginger, garlic paste, okay? Satu sudu and dua sudu sahaja dan tumis sekali. Masukkan chili powder, okay? Satu, dua and ini sudu besarkan ke dua setengah lah dan kita jauhkan. Tambahkan air sikit. Kacau lagi, bagi semua sebati. Semua boiling, cantik-cantik ya. Okey, nak masuk ayam sekarang. Kena kacau, betul-betul kuah tu kena sebati dengan ayam baru sedap. Ubi kentang yang telah direbus dan dipotong kecil. Masuk sekali juga. Garam secukup rasa lah, ha? Daun ketumbar yang telah dipotong kecil, okey? Masukkan semua. Kacau sekali lagi. Kita punya ayam peratel dah siap untuk dimakan. Okay, thank you for watching BGW Masa Malaysia. Signing off from you, the one and only BGW. See you again. Bye.